hari kita memancing. Oi. Oi, sangkut. Cok. Tak leh hunok. Ha? Leh hunok ah. Oh, lucu ah. Gelak ah. Okey, teman-teman. Ambil Jom masuk lah. Masuk dalam tu lah. Jom di situ. Oi. Mana. Jom you pergi. Malam sahur.
Butuh dia apa? Ya. Apa apa? Putus terus. Nalik ya. Wei. Gagoh nak main point pit depan tu. Ish. Ikan mata tu. Bila? Tak ada orang jaga belakang lah. Jangan. Semalam sah.
Aduh. Mau makan tahu. Terserah. Terserah rasa. Oh, apa? Buat muka kerek. Bahaya. Apa? Apa? Takut kalau takut kalau takut kalau dia nak ambil tas balik. Alhamdulillah rezeki. Alah, dia ambil elok ni. Thank you.
Malah, malah. Lempak. Kamu yang ambil mati. Mek. Saya boleh, saya. Kamu dulu. Kuat gila hang cabut. Betul. Manis. Aduh, kak. Kata. Aduh. Okay, ni tak mahu tak jeli.
Ya, macam ni. Dia mau jatuh pitang, pun makan. Tak ambil. Oh, the black tiang. Ya, tarik terus. Dia kena putih lah, pasal tengok tali pun dia pergi kot tiang lah. Dah dua kali okay, geng. Hari ni hasil rezeki kita untuk petang ni saja geng. Berapa jam trip? Trip dari pukul 5 sampai pukul 7 geng. 7 lebih. Kita je telak balik ke Kempekalan. Baik geng. Kita jumpa next trip geng. Assalamualaikum geng.